Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya ucapkan kepada barisan hakim, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Majlis merakamkan ucapan selamat datang ke pertandingan pidato Aspirasi Generasi Madani peringkat kebangsaan tahun 2024. Sebelum memulakan pertandingan, eloklah kiranya majlis menjemput dan mempersilakan para hakim yang akan menghakimi pertandingan hari ini. Hakim pertama, selaku ketua hakim yang berusaha Dr. Syamsul Aizwani bin Nawi dari Institut Pendidikan Guru Malaysia Kampus Bahasa Melayu. Hakim kedua, Puan Nadirah binti Muhammad Khalid dari bahagian pendidikan khas Kementerian Pendidikan. Dan hakim ketiga, Puan Nurul Syahidah binti Haji Ahmad dari bahagian sukan, kekurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan. Saya Muhammad Hazad Nafis bin Zulizan selaku pengacara majlis pada hari ini dan penjaga masa ialah Ahmad Ali Fakri bin Zuraidi. Tanpa meleng melengangkan masa, majlis mempersilakan peserta yang mendapat undian pertama untuk menyampaikan pidatonya dipersilakan. Dan suara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Tuan Pengarusi, panel hakim saudara dan saudari. Negara kita sudah 67 tahun merdeka. Namun jiwa dan aspirasi masih lagi sama untuk melihat negara ini aman, dihiasi dengan indahnya alam serta hidup muhibah dalam perpaduan. Cuma soalnya, adakah generasi madani hari ini sudah cukup diadu dengan maruah dan jati diri atau masih sekadar pemimpi? Maka, ayo bersama saya kita rungkai dan nilai. Generasi madani bangkit daripada mimpi. Menurut makalah berjudul Gerakan Berakhlak Mulia Pemangkin Generasi Madani Generasi Madani memberi tamsilan sebuah tekad yang mendambakan satu generasi yang seimbang berdasarkan citra Malaysia Terus ayuh kita terakai mimpi pertama keamanan Ibu Pertiwi dierin jangan pernah kita lupa bermula dengan peristiwa 13 Mei 1969 serangan ekstremis di balai polis Ulu Tiram sehinggalah pada tahun ini sahaja sudah 123 isu 3R Raja, agama dan kaum direkodkan. Sandiwara tentang keamanan masih tidak berkesudahan. Semuanya mengheret kita pada satu soalan yang sama. Sampai bila mujurlah kerangka konsep Malaysia Madani hadir sebagai wira. Enam teras utama digagaskan agar kita terus aman sentosa. Malah, inisiatif Harmoni Madani juga diperkenalkan. Mafakat Komuniti Malaysia, Kembara Perpaduan Malaysia Madani dan banyak lagi usaha telah pun dilaksanakan untuk menzahirkan keamanan. Moga-moga dengan usaha dan jiwa merdeka ini, mimpi ini terhenti di sini dan keamanan Ibu Pertiwi kekal dipeliharai. Saudara, mimpi kedua kelestarian ibu bumi. Sehingga hari ini 4.4 juta hektar hutan dibakar sesuka hati. 60% bunga raflesia kini diancam kepupusan tiada henti. 10,000 ngauman harimau Malaya kini sudah tidak lagi didengari. Semuanya kerana kerakusan dan ketamakan. Mujurlah Malaysia Madani tidak berdiam diri. Nilai kemampanan diangkat sebagai perisai untuk memastikan kesejahteraan ekologi ibu bumi. Kepelbagaian flora, kekayaan sumber asli dijadikan tunjang dalam membina kemampanan industri. Penguasaan undang-undang bagi kesalahan mencemar dan memusnahkan alam dikawal ketat tanpa sebarang kompromi. Semoga usaha inilah yang menjadi benih keazaman buat generasi madani untuk bangkit daripada mimpi memelihara kazanah alam ini. Saudara, mimpi ketiga, kesopanan dan keluhuran budi masyarakat madani. Sebut sahaja negara Malaysia Pastinya kita dikenali dengan tingginya budi bahasa, sopan dan susila. Namun, baru-baru ini kita digemparkan dengan kematian Allahyarham Nur Farah Kartini, kes Allahyarham Zulfarhan Osman dan kisah penyeksaan Adik Zairayin yang diperlakukan tanpa belas kasihan. Mana pergi budi dan bahasa kita Mana hilang sopan dan susila rakyat Malaysia Namun saudara, hari ini saya amat berbangga Dengan komitmen G2 Kerajaan Program Gen Madani diperkenalkan Penerapan sivik keluarga negaraan dirancakkan Resepi karamah insannya diperhebatkan Semuanya membawa tekad yang sama Untuk menjadikan generasi hari ini Generasi yang beradab, berakhlak dan berintegriti saudara percayalah ketiga-tiga mimpi ini sudah memerantui 34 juta penghuni. Namun soalnya, adakah kita sudah bersedia untuk menjadikan mimpi ini sebagai realiti? Meletakkan Malaysia sebuah negara yang dipandang tinggi. Maka bangkitlah generasi madani kerana kitalah penyambung warisan negara ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan atas pidato sebentar tadi. jemput peserta pertama untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Nombor tiga pilihan saya. Tajuk yang diperoleh ialah Semai Semangat Perpaduan. Saya ulang, Semai Semangat Perpaduan. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum dan salam Malaysia madani. Buat semua. Bertemu kita kembali di arena pidato spontan. Bukakan mata. Celikkan minda. Berikan tumpuan anda. Semai semangat perpaduan. Mauduk pilihan untuk semua hadirin menyemai semangat perpaduan merupakan amalan baik yang perlu dipraktikkan oleh setiap lapisan masyarakat amalan ini perlulah dipupuk sejak dari kecil lagi bak kata pepatah melentur buluh biarlah dari rebonya. persoalannya hadirin siapakah berperanan untuk menyemai menyemai semangat perpaduan agar menjadi negara aman Mengapa ayuh saya bawakan dua idea utama? Pertama, ibu bapa sebagai peranan utama dalam mendidik dan mengupak anak-anak untuk mengamalkan amalan menyemai semangat perpaduan. Ini kerana ibu bapa sebagai suri teladan utama kepada anak-anak. Apabila amalan ini diamalkan, pastinya masyarakat harmoni negara disanjung tinggi. Kedua, kerajaan turut berperanan dalam mendidik rakyat agar mengamalkan amalan menyemai semangat perpaduan. Kerajaan boleh mempelbagaikan kempen kepada semua lapisan masyarakat. Contohnya, kempen menyemai semangat perpaduan, kempen nilai murni, kempen kesedaran dan lain-lain lagi. Ini penting dalam menjadi aspirasi buat generasi madani. Saudara dan saudari akhir kata mari kita bersatu hati dan saling bergandingan bagai aur dengan tebing sama-sama mengamalkan amalan menyemai semangat perpaduan sesungguhnya semang, semai semangat perpaduan amalan mulia sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta pertama atas pidatonya sebentar tadi Seterusnya, majlis mempersilakan peserta kedua untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani saya hulurkan buat semua. Tuhan pemilik cakrawala mencipta buana dengan satu tujuan iaitu untuk manusia hidup dalam keharmonian. Ajey suci Bhagavad Gita dalam epik Mahabharata menatijahkan menghayati perpaduan dalam kepelbagaian memenang segala penderitaan. Kitab Injil Yesus 4:1 menukilkan, "Bersabarlah dan cintailah semua." kalau agama Islam menjadikan perpaduan sebagai salah satu daripada teras ajarannya. Saya tanya, semua agama mengajar penganutnya untuk mengutamakan perpaduan dan penyatuan. Atas asbab ini surpak Tarikh keramat 19 Januari 2023 menjadi saksi. Dasar Malaysia Madani diangkat sebagai visi. Buat anak Malaysia untuk terus bersatu hati. Membina sebuah negara yang harmoni. Menjunjung aspirasi ini, ayuh saya bawa anda semua. Kita telusuri. Sebuah pidato yang bertajuk, buana Kuat Semua saudara dan saudari. Aspirasi pertama, ekonomi dikongsi, kesejahteraan dinikmati. Realitinya, sedari awal kita mengecap menikmati kemerdekaan, kemajuan ekonomi sentiasa diangkat sebagai impian. Menyedari hakikat ini, menjunjung nilai teras keyakinan dan kesejahteraan di bawah dasar Malaysia Madani program rasionalisasi subsidi sudah diterap. Pelan induk perincian baharu 2030 mula digarap. Allah, kata padu dijadikan rujukan untuk merangka polisi dengan lebih cekap. Sasarannya menjelang tahun 2030. Tabung Kewangan Antarabangsa IMF menjangka Malaysia bakal bangkit sebagai kuasa ekonomi utama mempunyai kadar pertumbuhan KDNK setara dengan negara maju seluruh buana. Saudara dan saudari, aspirasi kedua pendidikan manusiawi diangkat keharmonian martabat. Hakikatnya, nikmat mendapatkan akses pendidikan yang sama masih lagi menjadi kerisauan utama. Data keluaran UNHCR merekodkan kaum kaum marginal yang tinggal jauh di pedalaman mengalami masalah keciciran pendidikan yang amat kritikal. Situasi ini bukanlah sesuatu yang normal. Sebaliknya, go anti akal. Atas Sebab inilah menjunjung nilai teras kemampanan di bawah dasar Malaysia Madani. Menteri Pendidikan Malaysia, Yang Berhormat Fadli Naside memperkenalkan agenda pendidikan manusia yang menekankan penyediaan akses pendidikan berkualiti rentas sempadan kaum dan negeri sehingga ke peringkat pengajian yang tinggi. Saudara dan saudari, aspirasi ketiga, keadilan sosial disemai, kedamaian ituai dalam mendepani cabaran hidup masa kini. Katanya, kita semua perlu dibela tanpa dibeza. Statistik keluaran Jabatan Perangkaan Malaysia menjadi saksi. Pada tahun 2023, hampir 19,000 rakyat Malaysia masih bergelut dengan isu kemiskinan tegak. Dapatkan semua kaum yang ada. Katanya, semua kaum di Malaysia masih berkongsi kisah derita yang sama. Sebab itulah dasar Malaysia Madani mengangkat prinsip keadilan sosial dalam penyaluran setiap bantuan. Nyatanya, tanya, sumbangan tunai rahmah dapat dirasai semua. Inisiatif menerima rahmah tidak pernah membezakan bangsa. Malah, geran dan dana kerajaan diagihkan mengikut keperluan anak Malaysia. Tak kumanya, kuana kurnia Tuhan Maha Esa ini adalah milik kita semua untuk dikongsi, dinikmati dan disyukuri. Ayuhlah anak bangsa, kita sahut seruan kerajaan terkini. Kita bina bangsa madani demi mencapai segala mimpi. Sekian. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta kedua atas pidatonya sebentar tadi. Jemput peserta kedua untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya pilih nombor lima. Tajuk yang diperoleh ialah Perpaduan Asas Kemakmuran. Saya ulang, Perpaduan Asas Kemakmuran. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya hulurkan buat semua. Tajuk pidato spontan saya cukup menarik. Perpaduan teras kemakmuran. Tanya dari masa itu, Mas, ayuh sama-sama kita rungkai dua idea cetusan minda saudara dan saudari. Premati pertama cara-cara memperkasa perpaduan sesungguhnya cara memperkasa perpaduan dalam diri murid cukup mudah dengan menggalakkan pemerkasaan perpaduan di sekolah menerusi aktiviti seperti sukan untuk perpaduan amalan ini mampu untuk diterapkan bahkan ibarat melentur buluh ialah dari rebungnya ibu bapa juga memainkan peranan untuk mendidik anak mereka supaya sentiasa mengutamakan perpaduan sejak mereka kecil. Saudara dan saudari, pragmatik kedua, faedah memperkasa perpaduan. Hakikatnya, memperkasa perpaduan memiliki pelbagai faedah. Dengan memperkasa perpaduan, keharmonian dan keamanan negara akan dapat dipelihara dengan lebih baik. Bahkan, perpaduan juga akan memastikan Malaysia membangun maju di persada antarabangsa. Setimpulannya, ayuh sama-sama kita dukung perpaduan teras kemakmuran. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta kedua atas pidatonya sebentar tadi. Seterusnya, pihak majlis mempersilakan peserta ketiga untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sejambak kasih peneraju acara kombinasi kakiman adil saksama. Seterusnya, hadirin pencinta negara bangsa. Hadirin, Buya Hamka pernah berpesan, iman tanpa ilmu bagai lentera di tangan bayi. Namun, ilmu tanpa iman bagai lentera di tangan pencuri. Maka saya suguhkan kepada anda Mauduk Pidato, pendidikan berkualiti melahirkan generasi madani. Saudara, menurut Ki Hajar Dewantara dalam adikaryanya, pendidikan dan kebudayaan mendefinisikan pendidikan berkualiti sebagai prakarsa menyuburkan pemahaman teori dan praktikaliti, yakni proses yang dapat memanusiakan manusia dan mencorak peradaban sesebuah bangsa. Tuntasnya, impak kejayaan pendidikan mampu menzahirkan generasi madani yang mempunyai ketinggian akal budi. Maka, marilah sama-sama kita menilai bagaimanakah pendidikan berkualiti mampu melahirkan generasi madani. Hadirin sekalian, wacana minda pertama, ketinggian ilmu citra generasi madani. Let's. Ahli falsafah Yunani menegaskan Pembudayaan ilmu pengetahuan Perlu dipasak Dengan warna-warni kemanusiaan Justeru Ketinggian ilmu adalah cerminan Aspirasi generasi Madani yang kita impikan Atas sebab itulah Gerakan dekat membaca kebangsaan Kita laksanakan Elemen kemahiran berfikir aras tinggi Terus diangkat Malah pendidikan berteraskan digital juga giat dilaksana. Semuanya ini demi memastikan generasi madani yang berdaya saing dapat dilahirkan. Maka tidak hairanlah Malaysia berada pada kedudukan ketiga di ASEAN dan ke-58 daripada 183 negara dalam indeks pembangunan pendidikan oleh UNESCO. Benarlah ketinggian ilmu, citra Generasi Madani Hadirin yang mulia Wacana minda kedua Pendidikan sahsia Tunjang generasi Madani Saat usaha kita mengejar kemajuan Aspek pembinaan sahsia Dan akhlak tidak boleh diabaikan Kerana apalah gunanya Ketinggian akal fikir manusia Tanpa keluhuran Budi bahasa Menyerusi subjek sejarah pendidikan Islam dan moral. Gagasan anak baik lagi cerdik, ABC. Program sesia unggul murid semur di peringkat sekolah hinggalah enam teras madani itu sendiri. Semuanya menitberatkan aspek pembentukan peribadi generasi madani. Hakikatnya, kajian persepsi psikososial global menunjukkan kesantunan dan amalan sivik rakyat negara kita Berada pada tempat ketujuh terbaik dunia. Sungguhnya, inilah bukti jelas bahawa dengan menjunjung tinggi nilai adab generasi madani yang mulia pasti dapat kita realisasikan. Hadirin warga budiman, wacana Minda ketiga, dasar pendidikan inklusif teras aspirasi madani. Dr. Kendro Robinson, pakar inovasi pendidikan dalam bukunya mengubah paradigma pendidikan, menegaskan dasar pendidikan yang inklusif adalah kunci keberhasilan dalam membangun masyarakat yang maju dan berbudaya. Lantas, inisiatif murni seperti Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, Dasar Pendidikan Digital, Dasar seks, Sains Teknologi dan Inovasi Negara terus dilaksana demi melahirkan generasi madani yang berdaya saing. Bahkan, elemen ilmu, digital, inovasi, daya cipta dan pembangunan bakat tidak pernah dipandang sepi dalam setiap kerangka dasar. Impaknya, menerusi laporan pembangunan global 2023, Malaysia menduduki tempat ke-8 di dunia dalam kesamartaan dan inklusiviti pendidikan. Jelaslah dasar pendidikan di martabat generasi madani bertambah hebat. Hadirin sekalian, Simpulannya, ayulah warga dewan sekalian. Hendaklah patah tongkat berjeremang. Habis hulu balang bersiap bagi menjayakan pendidikan berkualiti. Sekaligus membentuk bangsa madani yang dipandang mulia. Akhir kalam, pendidikan berkualiti melahirkan generasi madani. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ketiga atas pidatonya sebentar tadi. Dijemput peserta ketiga untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Tajuk yang diperoleh ialah sajian warisan kita. Saya ulang, sajian warisan kita. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bertemu lagi kita di arena kedua pidato spontan menguji minda. Tajuk pidato yang akan saya sampaikan pada kali ini ialah sajian warisan kita. Menurut kepahaman saya, sajian warisan kita ialah merujuk kepada langkah-langkah untuk memperkenalkan warisan-warisan budaya di negara kita. Maka hayatilah dua citra bicara yang ingin saya sampaikan citra bicara saya yang pertama apakah kepentingan memperkenalkan warisan kita terhadap budaya luar tukah anda warisan budaya kita sememangnya amat penting hal ini adalah kerana warisan budaya kita adalah identiti kepada budaya kita sebagai contoh Apabila kita memperkenalkan warisan budaya kita terhadap budaya luar, maka sudah pasti kita juga akan dapat meningkatkan ekonomi negara. Hadirin, maka sudah terang lagi bersuluh. Kajian warisan budaya kita sememangnya amat penting untuk meningkatkan ekonomi negara kita. Hadirin, citra bicara saya yang kedua. Bagaimanakah caranya untuk memperkenalkan budaya warisan budaya kita? Pertama, ibu bapa memainkan peranan yang amat penting Hal ini adalah kerana ibu bapa boleh menggalakkan anak-anak mereka untuk mengikuti pertandingan-pertandingan seperti pertandingan warisan, pertandingan usana dan sebagainya. Kedua, sekolah juga memainkan peranan yang amat penting. Hal ini adalah kerana sekolah juga boleh menganjurkan program-program seperti program budaya kita, program warisan budaya dan sebagainya. Hadirin, kesimpulannya Marilah kita berganding bahu bersatu tenaga untuk memperkenalkan warisan budaya kita. Sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ketiga atas pidatonya sebentar tadi. majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan peserta keempat dipersilakan. Al-Razali pernah berpuisi. Lihat masa depan sesebuah institusi. Perhatikanlah tingkah si muda mudi. Sangka pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Assalamualaikum. Dalam Malaysia madani, berpandang hakim yang tinggi berbudi. Lihat faksi ber Pemuda-pemudi harmoni, aspirasi, generasi madani. Generasi yang menjadi harapan tidak dapat dipertimbangkan. Tiga penyelidik muda membawa nama negara dalam mereka cipta angkasa. Sebab sepak takraw pula juara dunia. Tak kita perhati generasi yang seimbang dan harmoni dikunci. ayo kita hayati uh, indikator utama. Agar dewan tonggak kemajuan, Agai ilmu dikuasai aspirasi. Come on. menguasai bagai ilmu hati. Ah, di sinilah peranan ilmu pengetahuan yang diteroka tanpa batasan. Siapa tidak kenal Said Muhammad Naqib Al-Atas, tokoh ilmuan pelbagai cabang pendidikan, ilmu kosmologi, metafizik dan sastra islamik digenggam erat. Dan kini, harus dipelajari. Ah ketinggalan di bawah arus zaman dan ayuh ah, kita berkenalan dengan dunia kecerdasan buatan, artificial intelligence, AI yang hangat diperkatakan. Inilah yang dimaksudkan pelbagai ilmu dikuasai, aspirasi generasi madani. Dua, Adab dijulang tinggi aspirasi generasi madani. Adab dan berakhlak mulia mereka aset negara. Budaya hedonisme di media sosial seperti taran TikTok harus diatasi. Baliknya dimanipulasi untuk meningkatkan prestasi. Tinggikan adab bekerja, gentalkan iman di jiwa. Maka kempen Anak baik lagi cerdik Mampu direalisasi Ah, sekarang mimpi Wahai pemuda pemudi Sedarlah Kitalah generasi harmoni Berjati diri Jelaslah Adab di julang tinggi Aspirasi pasti majani Itu Ayuh dengarkan Produk patriotik dimanifestasi, aspirasi, generasi madani. Oh, lembaran sejarah. Moyang bermandi darah. Tahan tanah bermaruah. Persoalannya hadirin. Apakah peranan kita? Generasi muda yang kini enak menuai hasilnya. Justeru, semangat patriotik yang jitu merupakan senjata padu untuk kita terus maju. Eh, kerana semangat cinta akan negara, muncul nasionalis muda. Datuk Lee Cheng Wei, Datuk Nicole and David, Datuk Azizul Hasmi Awang, antara yang berjuang dalam pelbagai bidang. Nah, di sinilah kita lihat nilai patriotik yang kuat menjadi pemangkin semangat. Tuntasnya, semangat patriotik dimanifestasi, aspirasi, generasi madani... Kepada Dewan, tuan-tuan dan puan-puan Kali -puan. lagi ditegaskan ilmu, akhlak dan semangat kenegaraan menjadi tiga indikator pemuda-pemudi harmoni yang pimpi. Generasi muda ini pasti mampu diimplementasi malah bukan gerawan, sebaliknya wadah untuk kita ke depan. Konklusinya, percaya dan yakinlah pemuda-pemudi harmoni. Aspirasi Generasi Madani Dan Wassalamualaikum Salam Malaysia Madani Tiba masa undurkan diri Terima kasih diucapkan kepada peserta keempat atas pidatonya sebentar tadi. Dijemput peserta keempat untuk membuat cabutan tajuk Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. tajuk yang diperoleh ialah Bina Keluarga Bahagia. Saya ulang, Bina Keluarga Bahagia. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Raja acara Salam Bahagia buat panel hakim yang bijaksana serta hadirin yang cakna midana. Assalamualaikum. Apa kabar semuanya? Bertemu kita semula dengan maudud berbeza. Bina keluarga bahagia. Hadirin yang berbahagia. Bina keluarga bahagia. Satu slogan amat penting terhadap individu, masyarakat dan negara kita. Maka dua indikator signifikan bakal saya sampaikan. hari nanti mulakan indikator pertama. Bina keluarga bahagia. Satu anjakan pelbagai kebaikan. Keluarga bahagia akan melahirkan generasi madani yang cermelang dan seimbang dalam pelbagai bidang. Contoh, bidang pendidikan, kepimpinan dan tasjah. Impaknya, generasi kini seperti Nusaibah Mazli, hebat beraksi of joy song kata enam anugerah dimenangi enam pang dua mata hentaknya bina keluarga bahagia satu anjakan pelbagai kebaikan dua bina keluarga bahagia langkah strategi implementasi kerajaan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia KPM hendaklah mengimplementasi pelbagai aktiviti berkaitan slogan ini Contoh, kempen anak baik lagi cerdik dipergiatkan. Program Gen Madani KPM dilaksanakan dan generasi muda sentiasa didekati. Ah, kita telah mendidik generasi kini tentang kepentingan slogan ini sejak di bangku sekolah lagi. Tak kata pepatah, menentur buluh biarlah derapungnya. Tegasnya, bina keluarga bahagia. Langkah strategi, implementasi adrenalikasi pada iklan kursi pada ini penting sekali terhadap individu dan Malaysia Madani. Sekian, wassalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Tiba masa undurkan diri. Terima kasih diucapkan kepada peserta keempat atas penyampaian pidato sebentar tadi. Seterusnya majlis mempersilakan peserta kelima untuk menyampaikan pidatonya dipersilakan Terus mempersilakan peserta kelima untuk menyampaikan pidatonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalung apresiasi buat peneraju acara yang dihormati. Kombinasi kehakiman yang berintegriti. Seterusnya, sidang hadirin yang dikasihi. Mauduk pidato saya pada hari ini, aspirasi generasi madani suatu realiti. Hadirin secara konseptual, aspirasi generasi madani suatu realiti. Dapat saya jelaskan sebagai kemenjadian anak muda Malaysia merealisasikan hasrat Malaysia Madani demi memartabatkan semula Malaysia sebagai sebuah negara makmur dan dihormati dalam mendepani mercapa pada kini hadirin yang budiman indikator pertama generasi madani kreatif teknologi diungguli kita semua pernah berduka nestapa. Banyak aktiviti tergendala. Bahana COVID-19. Namun hikmahnya, rakyat khususnya generasi muda amat kreatif mengoptimumkan penggunaan teknologi dalam talian dan media sosial demi mencari sesuap nasi sehinggalah ke hari ini. Mungkin saya buktikan produk dendengnya Berapi. Misalnya cetusan idea anak muda Carol Amin sudah mencipta sejarah apabila mencatat angka jualan satu juta ringgit dalam tempoh tiga minit tiga puluh sembilan saat melalui platform media sosial TikTok Shop. Kedayaan ini mendukung teras daya cipta yang termaktub dalam Malaysia Madani. Apatah lagi menerusi Forum Ekonomi Dunia WEF 2023 di Davos, Switzerland, para majikan percaya menjelang 2027, 42% pekerjaan akan diautomasikan. Maka cabaran ini sudah pasti disahuti. Hadirin sekalian, indikator kedua, generasi madani bersatu, perpaduan dipacu tiada galang ganti atau kompromi dalam mempertahankan perpaduan sebagai aset tidak ternilai negara ini. Mari kita renungkan statistik Jabatan Perangkaan melaporkan populasi beliau Malaysia berumur antara 15 hingga 30 tahun pada 2022 meliputi 30% daripada 32.6 juta rakyat Malaysia sedar atau tidak jumlah ini menunjukkan generasi muda amat signifikan melis kan agenda perpaduan demi kemakmuran negara buktinya pada 4 Disember 2023 Kementerian Perpaduan Negara telah menghasilkan kerangka membangun Malaysia Madani melalui konsep perpaduan dalam kepelbagaian bagi menyusun agenda perpaduan dengan lebih inklusif demi aspirasi generasi Madani yang mahu melihat perpaduan negara terus dikecapi bagai irama dan lagu. Sidang hadirin indikator ketiga, generasi madani berempati, manusiawi di realiti. Aspirasi ihsan dalam kerangka madani bermaksud peduli. Belas kasihan dan prihatin terhadap penderitaan dan keperluan orang lain sesi azam untuk mengupatinya melalui elemen merentas kurikulum yang diterapkan di sekolah generasi manusiawi dan nilai kemanusiaan dijelmakan seiring dengan Malaysia Madani elemen kemanusiaan merupakan formula penting untuk menjadikan generasi Malaysia Madani mempunyai nilai-nilai kemanusiaan lihatlah pada 3 Julai 2024 Malaysia negara kecil tetapi berjiwa besar mengulurkan dan bantuan kepada rakyat Palestin yang dilanda peperangan oleh kekejaman Israel ini membuktikan setiap rakyat di Malaysia tanpa mengira kaum saling berempati ibarat cubit paha kiri paha kanan terasa sakit. Hadirin tuntasnya aspirasi generasi madani suatu realiti yang tiada henti umpama pohon rendang yang lebat berbuah akarnya pasti generasi madani yang bervisi tinggi kemakmuran Malaysia pula umpama buah-buah yang masak ranum nescaya Malaysia mampu bangkit segera duduk sama rendah berdiri sama tinggi dengan negara-negara maju sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta kelima atas penyampaian pidato sebentar tadi. Dijemput peserta kelima untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor sembilan. Tajuk yang diperoleh ialah Nikmat Negara Merdeka. Saya ulang, Nikmat Negara Merdeka. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Tajuk pidato spontan saya ialah nikmat negara merdeka. Hadirin, secara konseptual, nikmat negara merdeka merupakan salah satu elemen utama dalam kehidupan kita. Hadirin, indikator pertama perpaduan yang kukuh. Lihatlah, selepas kemerdekaan, negara kita akan dapat mengukuhkan perpaduan di antara masyarakat tanpa mengira kaum sebagai contoh kaum India, kaum Cina dan kaum Melayu. Oleh itu, hadirin sekalian, bayangkan jika ramai lagi individu yang semarakkan kemerdekaan, nescaya kita dapat mengukuhkan perpaduan di antara masyarakat dengan lebih erat. ...bagai isi dengan kuku. Ini dapat dibuktikan melalui Indeks Perpaduan Negara... ...yang meningkat sebanyak 0.67% perpuluhan enam tujuh peratus... ...pada dua ribu dua puluh dua. Hadirin, indikator kedua, negara yang aman. Melalui Indeks Keamanan Global dua ribu dua puluh empat... ...Malaysia telah menduduki tempat ke sepuluh... ...di antara negara yang aman di dunia. Naik sembilan anak tangga selepas... ...kedudukan ke-19 pada tahun 2023. Lihatlah, dengan kemerdekaan, percaya negara kita dapat menjadi... ...lebih aman seperti air dalam talam. Tiada perselisihan faham di antara masyarakat. Oleh itu, kita dapat hidup lebih tenang di negara kita. Hadirin, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan... Kesimpulannya, sudah terang lagi bersuluh, nikmat negara merdeka amat penting kepada kita. Tanpanya, hasrat Malaysia Madani sukar direalisasikan. Sekian, terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih kepada peserta kelima atas pidatonya sebentar tadi. Tanpa melengahkan masa, majlis mempersilakan peserta keenam untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kalau senjata gagal selamatkan negeri, biar akal pula mencari jalan. Kalungan apresiasi buat pengatur bicara, kombinasi kehakiman penuh saksama, serta hadirin warga dewan yang budiman. Agenda melebarkan minda menerusi pidato saya. Generasi madani menyongsong impian memburu kenyataan. Generasi Madani merupakan generasi masa depan yang dibentuk dengan nilai yang tinggi dalam aspek moral dan intelektual. Sekaligus menyongsong impian memburu kenyataan ini merupakan pembentukan generasi lebih baik dalam mencapai aspirasi negara. Hadirin. Pesan ideal saya singkapkan dengan kata kunci yang pertama. Ilmu dijulang generasi Gemilang, murid ceria, guru bahagia, sekolah bitara, negara sejahtera. Merupakan moto yang dipegang oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dalam menginsankan pendidikan. Lantas daripada itu, tujuh teras nadi kumpulan telah diilhamkan oleh yang berhormat Fadli Sidi sebagai langkah permekasaan sektor pendidikan negara. Lengkap lagi menyeluruh. Lanskap pendidikan diperteguh, modal insan diperkukuh, nilai baik dipersuluh demi negara yang utuh. Pertaut ungkapan Nelson Mandela, pendidikan al-senjata paling ampuh yang digunakan untuk mengubah dunia. Generasi berkualiti, berpaut pasti, kejayaan dirasai. Apabila pasukan negara berjaya merangkul empat anugerah dalam Carnival Sains di California, Amerika Syarikat pada Mei lalu. Ilmu dimiliki generasi madani pada hari ini cukup bersedia untuk menghadapi hari ini. Hadirin. Kata-kata generasi madani ekonomi harmoni. catatan pusaka, hikayat merung maha wangsa, langkah suka. Keagungannya cukup memukau dunia. Pusat ekonomi terpenting di Nusantara. Kerajaan purba yang lenyap kini tinggal. Afdalnya, kejatuhan langkah suka harus kita ingati. Dan kita... besar tentang anak, anak bangsanya. Justru generasi madani bangkitlah daripada mimpi celik. Generasi ekonomi negara dan generasi berkualiti. Baikkan irama dan lagu umpama siang dan malam saling bertaut tidak boleh dipisahkan. Buktinya pelan halatuju peralihan tenaga yang diluncurkan bakal menjana pelaburan berjumlah 25 bilion ringgit Malaysia. Geologi ini merupakan batu loncatan menuntun kemas ekonomi negara di pintu. akhirnya generasi madani ekonomi harmoni. Hadirin, warga cendikia sekalian dengan untayan kata generasi berinovasi, negara berteknologi. Dr. Siti Hawa Hamzah dalam makalahnya menjelaskan, kecekapan teknologi merangsang pertumbuhan dalam sektor-sektor utama sekaligus menyumbang kepada pembangunan negara. teknologi alatnya membentuk dunia yang merubah waktu membimbing kita ke arah yang terang membina jabatan di antara yang jauh uang dengan harapan kalau tidak dipecahkan ruyung mana dapat sagunya generasi madani pilar negara perlu bijak memanfaatkan teknologi persidangan kecerdasan buatan AI antara United Kingdom dan Malaysia yang langsung baru-baru ini membawa gabungan kepakaran dalam sektor teknologi. Segala cabaran kita tebas, menembus segala batas. Inovasi dan kreativiti menjadi asas tunjang negara diperkemas. Benarlah, generasi berinovasi negara berteknologi. Hadirin, Malaysia bukanlah percuma tetapi dibina dengan air mata dan darah maka generasi madani mampu menyongsong impian negara dalam memburu kenyataan sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta keenam atas penyampaian pirato sebentar tadi Kerja per peserta ke-6 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya ingin memilih nombor 6. Tajuk yang diperoleh ialah keselamatan tanggungjawab bersama. Saya ulang, keselamatan tanggungjawab bersama. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Terima kasih pengatur bicara, kombinasi kehakiman penusak sama serta hadirin warga dewan yang budiman. Agenda melebarkan minda menerusi pidato saya, keselamatan, tanggungjawab bersama. Untaian kata, generasi mutiara negara sejahtera. Berkualiti merupakan tunjang utama dalam kesejahteraan sebuah negara melalui keselamatan akan menjadikan individu itu mempunyai nilai disiplin dan prihatin sekaligus memberi manfaat pada diri sendiri masyarakat dan negara yang madani buktinya kata-kata oleh buya hamka kebaikan adalah bahasa yang dapat didengar oleh orang yang tuli dan dilihat oleh orang yang buta hadirin dan kata. Keluarga proaktif, minda positif. Minda ja, positif. Melalui keselamatan jalan raya akan menyatukan kita semua. Stres dan tekanan dapat dijauhkan sekaligus melahirkan masyarakat dan keluarga madani yang sejahtera. Kajian yang diterbitkan oleh Journal of Adolescence 2023 menekankan Betapa pentingnya persekitaran keluarga dalam membentuk tingkah laku yang positif. Sekali air bah, sekali pantai berubah menggambarkan bagaimana kehidupan dalam keluarga boleh mempengaruhi individu secara keseluruhan. Hadirin, keselamatan merupakan perkara yang amat mulia terutama untuk masyarakat yang berwawasan dan bercita-cita tinggi kata patah, kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya kalau tidak meng pernah mengamalkan keselamatan, manakan tahu nilai faedahnya sekian terima kasih Terima kasih diucapkan ucapkan kepada peserta ke-6 atas penyampaian pidatonya sementara tadi Seterusnya, majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan peserta ketujuh dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin melangkah dari rumah ke sekolah, nenek berpesan, cucunda belajar bersungguh-sungguh kelak keperibadian nan utuh. Antas melewati pesanan keramat kisah pendayung Arus dan Jeti penamat. Ayuh bersama saya kita singkap aspirasi madani cerminan rakyat sejahtera. Hadirin, menurut Profesor Said Muhammad Nakuib Al Atas, kejayaan pembinaan tamadun menepati tiga prinsip mekanisma cabaran dan kejayaan serta diselami nilai-nilai murni tuntasnya pidato ini bakal menyingkap kisah pendayung arus dan jetty penamat perlambangan membuktikan mekanisma cabaran dan kejayaan diasimilasikan sebagai rencah Pembangunan Teras Malaysia Madani. Hadirin, kisah pertama pendayung mekanisma daya cipta. Untuk mengayuh sampan, kita perlu alat lawan arus tanpa beban. Usah menyanggah guna tangan, risau lelah tujuan sekadar angan-angan pendayung simbolik ala digital memacu aspirasi madani secara total melahirkan rakyat berinovasi dan celik digital. Maka program inisiatif pendapatan rakyat IPR diperkenalkan mesin lain diri pelbagai makanan menjadi solusi masalah kewangan harian. Malah pemerkasaan ekosistem pembelajaran digital murid terima kelebihan peringkat nasional membina akaun pembelian media sosial menebus baca buku tanpa modal. Oleh itu gabungan kemajuan teknologi bidang keusahawanan dan pendidikan menyokong teras madani dalam techieftar. Namun langit tidak selalunya cerah halangan perjuangan kian menjengah kisah kedua arus sungai cabaran membina keyakinan hadirin tatkala meredah alur sungai, arus deras perlu diatasi. Teras madani memahat sejarah tersendiri. Satu persatu cabaran perlu diharungi. Nilai penyatuan bangsa terus diuji. Sementara peluang pekerjaan semakin menyepi, rakyat dihimpit, kosar hidup tinggi merobek ...kesejahteraan komuniti. Maka pelarasan gaji minimum... ...merubah implikasi. Keyakinan rakyat berganding... ...meraihkan solusi. Selain itu, platform Sorabelia... ...secara diplomasi... ...membentuk teknousahawan... ...beringkat globalisasi. Kepala duduk sama rendah... ...berdiri sama tinggi sah ketiga ceti penamat destinasi kesejahteraan pelbagai pencapaian sudah kita kecapi, garapan pentadbiran progresif tiada galang ganti indeks persepsi rasuah bertambah baik. Itu belum kita cerita lagi. Bajet mini 2023 buat pesara kerajaan juga penjawat awam. Bantuan awal persekolahan diagihkan tanpa mengira hat pendapatan membuktikan kerajaan cakna dan prihatin. Kesimpulannya, kisah pendayung Arus dan jati penamat simbolik kepada daya cipta, keyakinan dan kesejahteraan menjurus kepada satu titik konklusi aspirasi madani cerminan rakyat sejahtera kisah nenek merupakan nasihat penuh azimat pasti diabadikan jasad keramat dalam sanubari terus tersemat. Hadirin, sesungguhnya aspirasi madani cerminan rakyat sejahtera. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ketujuh atas penyampaian pidato sebentar tadi. Dijemput peserta ketujuh untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor dua. Tajuk yang diperoleh ialah bersih dan selamat. Saya ulang bersih dan selamat peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Dalam gurindam, Raja Ali Haji pernah berkata, jika hendak mengenal orang mulia, lihatlah kepada kelakuan dia. Jika hendak mengenal orang berilmu, bertanya dan belajar. Tiadalah cemuh. Terimalah mauduk pidato spontan saya yang berbunyi bersih dan selamat bersih dan selamat ini bermaksud kita perlu sentiasa menjaga kebersihan diri kita sendiri kerana kebersihan diri kita merupakan lambang yang melambangkan identiti kita oleh itu kita perlulah sentiasa menjaga kebersihan diri agar kekal selamat pragmatik pertama kebersihan mulut dan gigi. Untuk menjaga kebersihan ini termasuklah kita perlu menjaga kebersihan mulut kita. Sebagai contoh, kita perlu memberus gigi menggunakan ubat gigi yang berflorida. Selain itu, jangan lupa untuk menggunakan flos gigi bagi memastikan tidak ada sisa makanan di dalam mulut. Seterusnya, dapat menjaga kebersihan mulut kita. Pragmatik Kedua, adab kebersihan. Adab kebersihan ialah mengelap tangan menggunakan tisu, menutup mulut ketika batuk dan membuang tisu ke dalam tong sampah agar tidak ada penyakit berjangkit. Kita tidak mahu sejarah hitam dunia iaitu COVID-19 melanda dunia sekali lagi. Oleh itu, adalah amat penting untuk kita menjaga kebersihan diri agar kita kekal selamat. Sebagai intiha, benarlah bersih dan selamat melalui dua pragmatik saya. Iaitu yang pertama, kebersihan mulut dan gigi. Dan yang kedua, adab kebersihan. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ketujuh atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Pihak majlis seterusnya mempersilakan peserta ke-8 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. sejarah menjadi saksi tangan etnik dan krisis sosial umpama api dalam sekam bagai duri dalam daging yang mengguncang perpaduan rakyat lantaran itulah Malaysia Madani pada hari ini telah diwujudkan untuk mengukuhkan perpaduan dan menyemai rasa cinta kan keamanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Sejambak kasih, seharum kasturi buat peneraju acara barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Guru-guru serta hadirin hadirat yang saya hormati. Saya pasakkan kaki di arena pidato yang mulia ini bagi mengu menguntaikan hujah di bawah mauduk bicara yang berbunyi perpaduan teras Malaysia Madani. Perpaduan boleh ditakrifkan sebagai penggabungan, kecocokan atau perihal perpadu. Manakala Madani pula membawa erti maju dari segi pemikiran, kerohanian dan kebendaan oleh itu dapatlah disimpulkan tentang perkaitan rapat perpaduan itu adalah tonggak utama untuk menjadikan negara Malaysia sebagai madani hadirin sekalian indikator saya yang pertama rukun negara teras perpaduan. Kerajaan Malaysia menekankan pengukuhan perpaduan dan integrasi nasional dengan berpaksikan perlembagaan dan rukun negara. Hal ini dilaksanakan dengan mengambil kira saranan segenap lapisan masyarakat yang berbilang kaum di bawah satu panduan seterusnya mengekalkan keamanan yang sedang kita pertahankan. Sebagai contoh, setiap rakyat adalah sama tarafnya di sisi undang-undang negara tanpa mengira kaum dan kedudukan. Secara tidak langsung akan menjadikan kehidupan masyarakat lebih harmoni tegasnya rukun negara menjadi asas dalam pembentukan sebuah negara yang aman hadirin sekalian indikator saya yang kedua identiti nasional disemarakkan kebersamaan direalisasikan identiti nasional berkait rapat dengan perasaan kesetiaan dan kebersamaan dalam kalangan jiwa anak watan sebagai rakyat Malaysia kita haruslah sentiasa berusaha membentuk identiti nasional dengan menanam semangat jati diri Patriotik sebagai contoh identiti nasional termasuklah memantapkan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Oleh itu, identiti nasional mampu menyumbang kepada pembentukan jati diri bangsa. Hadirin sekalian, indikator saya yang ketiga nilai murni teras kehidupan harmoni. Amalan penghayatan nilai-nilai murni dalam kalangan masyarakat Malaysia dapat membentuk generasi madani yang berilmu dan berakal sebagai rakyat Malaysia kita hendaklah menerapkan nilai-nilai murni dengan bertoleransi menerima kepelbagaian dalam kehidupan sebagai contoh semua perayaan yang disambut oleh kaum-kaum yang terdapat di Malaysia disambut dengan meriah bersama-sama tanpa ada diskriminasi antara kaum keharmonian dan kepelbagaian ini menjadi daya tarikan pelancong asing datang ke Malaysia. Tuntasnya peranan individu dan masyarakat perlu digambling bersama-sama untuk menyemai nilai murni dalam kehidupan bagi mewujudkan sebuah negara yang harmoni. Hadirin sekalian, kesimpulannya masyarakat tanpa mengira kaum kedudukan dan agama haruslah sama-sama menerapkan nilai perpaduan subur di hati generasi muda kerana melentur buluh biarlah dari rebungnya tanamkan tekad dalam hati kita kekalkan perpaduan dan semua bangsa agar negara kita terus maju dan unggul di seantero dunia. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-8 atas pidatonya sebentar tadi. Dijemput peserta ke-8 untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Tajuk yang diperoleh ialah Hermat Kekal Selamat. Saya ulang. Hermat Kekal Selamat. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Sejambak kasih, seharum kasturi buat peneraju acara barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Guru-guru serta hadirin hadirat yang saya hormati. Saya berdirinya saya di sini adalah untuk menyampaikan sebuah pidato yang bertajuk Cermat hemat hemat berbelanja berbelanja apabila kita belanja kita dapat menguruskan ekonomi dengan penuh demikian wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-8 atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Tanpa melengahkan masa, majlis mempersilakan peserta yang mendapat undian ke-9 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Azimat teragung buat peneraju ulung, kombinasi kehakiman, penegak kebenaran, pencetus intelek berwawasan. Assalamualaikum, terimalah pemimpin bervisi, inspirasi generasi madani. Saudara, secara definisi literalnya, menurut Kamus Dewan Edisi keempat, pemimpin merupakan individu yang memerintah negara dengan menyuburkan pedoman. Istilah visi dan inspirasi pula ialah matlamat dan ilham bagi mencapai cita-cita. Seterusnya, generasi ialah sekelompok individu tertentu. Manakala, istilah madani ditakrifkan sebagai maju dalam konteks pemikiran, kerohanian dan kebendaan. Beralih kepada definisi konseptual. Pemikir terkemuka negara, Profesor Datuk Dr. Rizwan Osman memperincikan konsep pemimpin bervisi inspirasi generasi madani sebagai pemimpin yang merasai denyut nadi masyarakat melalui sifat holistik yang diciwai generasi alaf mutakhir ini. Hayatilah kupasan pertama pemimpin bervisi menjunjung tinggi nilai integriti kita begitu beruntung berada di bawah naungan kasih terulung Perdana Menteri Malaysia ke-10 yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menjunjung tinggi nilai integriti beliau bagaikan permata dilimpahi kemilau cahaya hal ini kerana sikap pemimpin bervisi ini yang teguh berpaksi membela nasib rakyat sendiri mencambahkan nilai integriti, berpasakan karabah insania yang mandiri. Sebagai contohnya, beliau berangka dasar membangunkan Malaysia Madani bagi memperkukuh kerangka etika. Bahkan, beliau lantang bersuara menegaskan penjawat awam yang tiada ketudusan dalam tata kelola tidak berhak mendapat layanan sama daripada kerajaan kita teliti coretan kedua. Pemimpin bervisi memperkasa hala tujuh negara. Pemimpin bervisi yang berakar umbi menjadi simbolik kekuatan bagi memperkasa hala tujuh negara. Hal ini kerana melalui kebijaksanaan pemimpin yang mengangkat nilai madani, hala tujuh negara dapat dicorakkan seutuhnya. Sebagai contohnya, Tentera Idea Bernas Perdana Menteri antaranya melalui Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 dan Rang Undang-Undang Perbekalan meredakan tekanan inflasi negara daripada 4% kepada 1.8%. Maka, Pak Peri Melayu analoginya mudah. Condong yang akan menongkat, rebah yang akan menegakkan. Pengkisan ketiga, pemimpin bervisi mengangkat solidariti keamanan sejagat. Tah berdarah rakyat Palestin di Gaza yang dicengkam isu genosid begitu memilukan. Justru pemimpin bervisi menyeru seluruh rakyat sejak asali menentang kekejaman ini hal ini memberi inspirasi kepada generasi madani untuk terus bersolidariti bagi menoktahkan cedera juga ini. Pak kata pepatah, bagai rambut tersimpul mati. Sebagai contohnya, sehingga kini Perdana Menteri menyalurkan lebih 100 juta ringgit bagi membantu rakyat Palestin terbaru, 41 orang rakyat Palestin yang tercedera diterbangkan khas ke Malaysia menggunakan pesawat tentera udara diraja Malaysia. TUDM bagi mendapatkan rawatan. Saudara, akhir kalam. Sekali air bah, sekali pantai berubah. Namun, jangan biarkan komitmen dan usaha pemimpin ini hilang. Kerana kelak, Nusa kecundang. Marilah kita bersatu hati mendukung cita murni yang diilhamkan pemimpin bervisi ini yang menjadi inspirasi generasi madani pewaris bangsa mohon berundur sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta kesembilan atas penyampaian pidatonya sebentar tadi Dijemput peserta ke-9 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Nombor 8. Tajuk yang diperoleh ialah Tarian Warisan Bangsa. Saya ulang, Tarian Warisan Bangsa. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum Azimat teragung Warga Budiman Ulung Hayatilah Tarian Warisan Bangsa Mari leraikan Tirai pendefinisian. Secara konseptualnya Tarian Warisan Bangsa Dipenotasikan sebagai Satu dogma manifestasi Didasari Usaha saksama Seperti bingkisan keramat Tulisan Profesor Ulung Datuk Syamsul Amri Saudara dan pertama, akauntabiliti luhur, sejahtera di subuh. Jelasnya, tarian warisan bangsa dibuktikan dengan tanggungjawab sosial yang dipacu dengan nilai akauntabiliti. Hal ini bagi merancakkan ibrahnya sekaligus merintis norma-norma terpuji. Sebagai contohnya, akauntabiliti dipamerkan dengan menyokong usaha Kementerian Pendidikan Malaysia yang membugar elemen ini dalam siri jelajah seminar Kenegaraan Madani. Antara kata kedua, pahaman di ora, kebersamaan di semara. Indikatornya, tarian warisan bangsa diterjemahkan melalui keampuan cakna dan citra kebersamaan. Hal ini menjadi simbolik suara watan yang berkolaborasi dianalogikan serumpun bak serai, sesusun bak sirih. Sebagai contohnya, dimensi ini dimaknai kerjasama signifikan seperti dilaporkan kajian Universiti Malaya pada 2023. Kesimpulannya, tarian warisan bangsa wajar dilunaskan demi keutuhan sejak kemerlap bintang Daksina. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta kesembilan atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Untuk makluman hadirin sekalian, majlis akan berehat seketika dan akan berlangsung semula selepas 10 minit. Belang suara untuk makluman hadirin sekalian, majlis akan berehat seketika dan akan berlangsung semula selepas 10 minit. Sekian, terima kasih. Terusnya, kasih majlis dengan peserta ke-10 untuk menyampaikan pidatonya. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaan apresiasi buat peneraju acara yang dihormati. Kombinasi kehakiman berintegriti. Kelompok pendidik bestari dan sidang hadirin pencinta ilmu sekali. Kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ah, kamu ingin melihat masa depan sesebuah negara? Maka lihatlah pemuda-pemudinya pada hari ini. Saudara-saudari, Bagaimana Jepun dapat bangkit dari Perang Dunia Kedua? Bagaimana bandar Cordova yang bercahaya menerangi masyarakat Eropah ketika... Semuanya kerana mereka meletakkan pendidikan sebagai batu asas pembinaan negara. Persoalannya, apakah elemen yang penting dalam membentuk generasi yang celik pengetahuan, ampuh jati diri dan tinggi nilai kemanusiaan? Pilih itu sama-sama kita hayati. Mau dek pidato saya, pendidikan manusiawi teras Malaysia madani. Kaderin sekalian, secara tuntasnya pendidikan manusiawi mementingkan akademik, samping mengutamakan nilai kemanusiaan dan pembinaan karakter seimbang. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anab bin Ibrahim dalam ucapannya, sewaktu menggagaskan. Visi Malaysia Madani ialah untuk membangun tanah air yang lebih mampan dan makmur berteraskan roh daya cipta, nilai hormat, keyakinan dan ihsan di mana keterangkuman dan kesaksamaan menjadi teras membentuk masyarakat Malaysia yang adil. Hadirin yang dikasihi, hadirat yang berkati. Wacana fikrah saya yang pertama ialah kurikulum -kuri mampan generasi berdaya cipta. Perjabatan Perangkaan Malaysia pada tahun 2022, hampir 40,000 tenaga pakar mahir warga Malaysia lebih memilih untuk bekerja di luar negara. Fenomena diaspora ini disebabkan negara kita sejak sekian lamanya. Bukannya negara pengeluar atau pembuat. Lantaran perkara ini, Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan dasar pendidikan digital yang menggariskan aspek daya cipta dan penguasaan kecerdasan buatan AI bagi menjadikan Malaysia duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Pihaklah Korea Selatan yang mula membina negara seusia dengan Malaysia. Namun kini, mereka lebih jauh ke hadapan dari segi ekonomi dan teknologi Dik kerana penguasaan bidang reka cipta dan inovasi. Wacana fikra saya yang kedua ialah pendidikan sejahtera, generasi terpelihara. Pendidikan manusiawi mementingkan aspek kesejahteraan untuk semua dalam pendidikan berusaha untuk memastikan setiap pelajar mempunyai hak akses pendidikan berkualiti dan memastikan masalah keciciran dinoptahkan menurut laporan Kementerian Pendidikan Malaysia hampir 10000 calon sijil pelajaran Malaysia SPM tidak menduduki peperiksaan tersebut pada tahun 2023 perkara ini dipandang serius oleh kementerian dan membuka peluang kedua buat mereka dengan mengambil peperiksaan ulangan Selain itu, pendidikan inklusif juga diperkasakan buat murid kurang upaya dan berkebolehan khas. Contohnya, peluncuran buku berjudul Adam dan Yasmin oleh Menteri Pendidikan yang berhormat Fadlina Siddiq bertujuan untuk meningkatkan kesedaran perbezaan golongan autisme dengan kanak-kanak yang lain. Bacaan fikir saya yang ketiga ialah nilai disemai generasi madani dituai. Malaysia bahasa untuk mewujudkan insan serba lengkap yang tidak hanya kompeten dari segi akademik tetapi memupuk perasaan empati dan ihsan dalam pembentukan karakter karoma insannya. Selain itu, slogan anak baik lagi cedik juga diangkat bagi mendukung aspirasi membentuk moral insan yang beradab dan berakhlak. Kerana ilmu tanpa adab akan binasa juga merosakkan susu. Tak lengkap rasanya jika kita berbicara tentang Malaysia. Namun tidak mentakkan perkara yang selama ini dipegang erat, dijunjung tinggi oleh kita semua itu perpaduan. Amatlah penting untuk diterapkan rasa hormat sesama kaum di peringkat sekolah seperti program duta mana ini perpaduan untuk menangkis segala perbezaan bagi membentuk masyarakat Malaysia yang harmoni, bak seikat sirih, rumpun serai. Intihanya Ustaz bermimpi mahu membina negara yang utuh dan masyur. Jika pembentukan generasi dari akar umbi tidak dijadikan agenda utama. Memetik kata-kata tokoh kemanusiaan Nelson Mandela. Senjata yang paling ampuh untuk mengubah dunia ialah dengan pendidikan. Maka jelaslah pembinaan negara bangsa tidak dapat dipisahkan dengan pendidikan. Baik irama dan lagu, bagai aw dan tebing. Sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-10 atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Jemput peserta ke-10 untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Tajuk yang diperoleh ialah Pertanian Menjana Ekonomi. Saya ulang, Pertanian Menjana Ekonomi. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jutaan apresiasi buat peneraju acara yang dihormati. Kombinasi kehakiman berintegriti, kelompok pendidik bestari dan sidang hadirin pencinta ilmu sekalian. Memetik kata-kata tokoh terkenal Mahatma Gandhi, pertanian ialah akar bagi sesebuah negara. Pokok akan tumbang, begitulah juga tanpa pertanian, maka lemah dan mundurlah sesebuah negara. Persoalannya, bagaimanakah peranan kita sebagai generasi madani untuk memperkasakan pertanian bagi memajukan negara? Oleh itu, sama-sama kita hayati maudit pidato spontan saya, pertanian menjana ekonomi. Hadirin sekalian, wacana fikrah saya yang pertama ialah pertanian dijaga generasi terpelihara. Mendepani era pasca normal kini, terdapatnya krisis makanan yang kini kian berleluasa. Hal ini demikian kerana pertambahan populasi dan tiadanya tiadanya pertanian. Lantaran perkara ini, Kementerian telah melancarkan program seperti Sejati Madani dan Sentuhan Agro Madani. Yakinlah setiap usaha kecil kita akan memberi impak. Ibarat sekepal menjadi gunung, setitik menjadi laut. Wacana fikrah saya yang kedua ialah pertanian dijaga, masyarakat sejahtera. Pertan Mendepani era megatrend kini, pertanian sudah pun luntur dari segi masyarakat. Hal ini demikian kerana tidak di tiadanya inovasi di dalam kalangan kalangan pertanian. Lantaran perkara ini, kementerian telah menekankan pertanian untuk melakukan lakukan program-program yang menggunakan teknologi seperti penggunaan drone. Natijahnya, usaha berasaskan pertanian perlulah digembleng oleh semua pihak bagi menjamin kestabilan politik, keharmonian masyarakat dan kesejahteraan negara. Kesimpulannya, ayuh bersama ke Bukit Sama Didaki, ke Lurah Sama Dituruni untuk memperkasakan pertanian bagi mengangkat martabat Malaysia yang kita junjung akan cinta dan kasihnya. Kerana kalau tidak dipecahkan ruyung, mana dapat sagunya. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-10 atas penyampaian piratonya sebentar tadi. Majlis mempersilakan peserta yang mendapat undian ke-11 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Apa yang pernah dikatakan dalam membentuk generasi Terima kasih kepada peneraju matlis Pari Sampanul Hakim Yang senjasa berasmilasi dengan kebenaran Saudara penjaga masa yang cakap, Warga pendidik yang bermisi Seterusnya warga intelektual Peneraja aspirasi negara madani. Assalamualaikum warahmatullahi ...remaja ni aspirasi negara. Begitulah indahnya mahu Namun sebelum meledakan hujan-hujan ni sisi Dewan, mohon izin untuk melakukan rakaman pendefinisian di Remaja matanya aspirasi negara itu dalam masyarakat yang berorientasikan nilai-nilai pemikiran dan kerohanian tinggi Adikan harapan generasi remaja kita pada hari ini oh, apa peraturan negara jawapannya marilah bersama saya kita menyelami majo pidato ini dengan lebih dekat lagi. Perkataan saya yang pertama di bawah lembaru kata remaja berintelek peneraju. memerlukan resep kepintaran yang wujud di dalam diri remaja untuk menjadi acuan ke arah negara maju. Yang menunjukkan angka seramai 11,713 calon memperoleh. 109 calon pada tahun 2000 membuktikan masyarakat semakin cakna dan mereka inilah bahkan jadi aset nah, kita mahukan negara yang kita cintai ini Remaja mata ini peneraju pemimpin negara menjadi kata kunci buat saya secara konsultasinya, pelbagai usaha yang dilakukan oleh kerajaan misalnya menyediakan lebih banyak pendidikan teknikal Tibet dan menggalakkan budaya penggunaan AI dalam saya sepuluh belia remaja nescaya saya bakal kegar ke dunia ternyata setiap remaja perlu memainkan peranan mereka dalam rencana pembangunan negara Sel yang telah digegaskan oleh yang amat berhormat per Saya yang ketiga, di bawah kata kunci, kekuatan fizikal dan mental remaja menjana aspirasi negara madani. Pada era globalisasi, remaja kita perlu memiliki kecegasan fizikal dan bersama agar dapat berjaya sama tinggi dan duduk. hanya pemain berpetan negara Lizzy yang meraih pingat gangsa. merupakan contoh nyata yang menunjukkan kekuatan fizikal dan mental adalah suatu perkara yang signifikan. Ayuh kepada semua masyarakat, terutamanya Maca untuk sama-sama mencanai minda dalam memajukan negara. Akhir kalam kita mengharap remaja muda ini masa kini terus dipelihara demi masa depan negara yang lebih cemerlang serta menjadi hafal dah tuan Taibat Ya Allah. Sekian. Wa taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-11 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Jemput peserta ke-11 untuk membuat cabutan tajuk. Sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor 11. Tajuk yang diperoleh ialah amanah dalam pekerjaan. Saya ulang, amanah dalam pekerjaan. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Terima kasih buat peneraju matlis, Barisan Panel Hakim yang senjasa berasmilasi dengan kebenaran. Saudara penjaga masa yang cakna dengan randiknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam madani. Tanah pidato di arena spontan ini. Namun sebelum itu, mohon izin untuk melakukan rangkuman pendefinisian di bawah satu pernyataan ini. Amanah merupakan tanggungjawab ataupun kerja-kerja yang ada di setiap individu mahu pemacaran. Bidang saksi yang berfisi, intipati wacana yang pertama di bawah kata kunci, amanah dalam pekerjaan, dapat kemampuan, suasana harmoni. Pihak kerajaan seharusnya mengambil inisiatif bagi mengadakan program-program dan wadah yang berkesan. Sebagai contoh, mendidik pegawai pekerja-pekerja untuk sentiasa beramana. Dengan cara ini, ia dapat menjadi platform bagi meningkatkan lagi mutu pekerjaan setiap individu. Sidang diwanya dikasihi sekalian. Intipati wacana yang kedua, di bawah kata kunci, amanah dalam pekerjaan dapat meningkatkan lagi kelahiran generasi yang berkualiti. Sesungguhnya amanah dan pekerjaan ini mampu membentuk masyarakat yang cakna akan tugas-tugasnya dan bersamanah. Lantas dapat meningkatkan lagi mutu ekonomi negara di persada antarabangsa. amanah. Tuntasnya dapatlah kita simpulkan di sini dengan kata-kata Dr. Yusuf Al-Kardawi. Generasi mendatang, generasi yang menang, yang mampu cakna dalam pekerjaan dan beramanah. Lantas mampu membuka mata dunia di setiap kelompok masyarakat yang beramanah. Sekian. Wabilahi taufiq Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-11 atas pidatonya sebentar tadi. Pihak majlis seterusnya mempersilakan peserta ke-12 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih peneraju acara, barisan panel juri, teguh saksama serta hadirin yang berbahagia. Teknologi perkasa generasi madani. Demikianlah mauduk pidato saya. Secara konseptualnya, teknologi berkasa generasi madani ditakrifkan sebagai kecanggihan teknologi dalam pendidikan berkualiti berkat generasi yang maju dari segi pemikiran, kerohanian dan kebendaan. Maka selamilah tiga indikator utama yang menjadi tunjang kesedaran kepada kita betapa pentingnya teknologi dalam memenuhi aspirasi generasi madani. Iaitu pertama, kemudahan teknologi disediakan pendidikan mudah dijayakan. Kedua, generasi berkemahiran tinggi Penuhi kehendak industri. Ketiga, generasi kreatif. Pemacu. Ekonomi berinovatif. Hadirin sekalian. Hidup beratuh ini saya buka menerusi indikator pertama. Kemudahan teknologi disediakan. Pendidikan mudah dijahitkan. Teknologi membawa anjakan paradigma dalam pendidikan. Sehingga proses pengajaran dan pembelajaran mengalami transformasi besar kemudahan teknologi. Pendidikan lebih mudah ada akses, malah lebih menarik dan berkesan. Menurut Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, bermula dari tahun 2022 sehingga kini, sebanyak 213,014 unit komputer hebat telah diserahkan dan memanfaatkan 11,220 buah sekolah di seluruh Malaysia. Aplikasi gadget seperti komputer riba dan tablet yang mencukupi membolehkan asas AI diperkenalkan dalam mata pelajaran teknologi baharu dan digital di sekolah rendah dalam kurikulum 2027. Generasi madani dapat meneroka aplikasi AI. Ini membuktikan pendidikan menjadi lebih inklusif dan mudah diakses dengan adanya teknologi. Dirin sekalian, Indikator saya yang kedua, generasi kreatif, pemacu, ekonomi berinovatif. Umum mengetahui bahawa kemajuan sesebuah negara dalam zaman berpaksikan teknologi amat bergantung kepada penguasaan dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Oleh demikian, subjek STEM melalui pendekatan pembacaan kolektif, penggabung jalina serta amali diperkenalkan dari peringkat awal pendidikan. Menurut Menteri Pendidikan yang berhormat Puan Fadlina Sidik. Data Kementerian Pendidikan Malaysia menunjukkan peratusan enrollment murid STEM meningkat daripada 40.95% pada tahun 2021 kepada 45.73% pada tahun 2023. Adakah peruntukan 254 juta ringgit diluluskan untuk pembekalan peralatan pelajaran dan tujuan naik taraf bilik rekam bentuk teknologi bagi menyokong pendidikan step dan seterusnya melahirkan generasi mahir selari dengan ledakan teknologi IR 4.0 atau lebih dikenali sebagai revolusi industri 4.0. Hadirin sekalian, oh tak melata tak sungguh saya tak kata. Hayatilah indikator ketiga, generasi berkemahiran tinggi penuhi kehendak industri. Tuasa ini, kembangan industri lebih terarah kepada teknologi pintar. Malah dasar tibet negara 2030 juga digubal untuk melahirkan graduan berkemahiran terutamanya dalam bidang kenderaan elektrik, keselamatan siber, kecerdasan buatan, bahan termaju, teknologi elektronik, mekanisasi ladang dan automasi pertanian serta peternakan rentetan daripada itu sempena hari negara pada 7 Jun 2024. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan tambahan 200 juta ringgit bagi program pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional yang dapat dimanfaatkan 13,000 pelajar. Pelagi generasi berkualiti dan berkemahiran tinggi bagi memenuhi kehendak industri di samping menangani isu ketidakpadanan dalam pasaran pekerjaan. Sekarang lagi besar. Lho. Teknologi sangat penting bagi melahirkan generasi berkemahiran masa hadapan. Jadi sekalian kesimpulannya benarlah bahawa teknologi berkasa generasi madani. Marilah bersama-sama kita berdoa agar generasi anak watan lebih responsif dan aktif dalam menjalankan tanggungjawab sebagai warga negara masa hadapan. Kalau tidak ada percakapan Oh, Kedapatan lagunya, sekian. wabillahi bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-12 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Tempat peserta ke-12 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda pilih 12. Tajuk yang diperoleh ialah Keindahan Taman Rekreasi. Saya ulang. Keindahan Taman Rekreasi. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih peneraju acara, barisan panel juri, teguh saksama serta hadirin yang berbahagia. Bersua kita buat kali kedua. Keindahan Taman Rekreasi. Demikianlah mauduk pidato spontan saya. Persoalannya, bagaimanakah cara untuk kita mengekalkan keindahan di taman rekreasi? Bagi mengupas segala persoalan, maka selamilah dua indikator utama yang menjadi tunjang kesedaran kepada kita betapa pentingnya penjagaan kebersihan di tempat awam. Hadirin sekalian, hijab berat ini saya buka menerusi indikator pertama. Penjagaan kebersihan dengan membuang sampah tidak merata-rata. Misalnya, pembuangan sampah secara membuang sampah, pembuangan sampah dengan betul seperti pengguna, seperti pembuangan sampah yang betul seperti menggunakan kita semula. Kita dapat mengurangkan masalah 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 sampah yang berkeliaran. Hadirin sekalian, indikator saya yang kedua Memastikan kawasan rekreasi sentiasa bersih. Ini kerana mesti ada yang selalu pergi ke taman rekreasi. Selepas itu, mengsampah ke rata-rata tempat. Menurut kajian daripada Jabatan Kesihatan Awam Malaysia, tempat yang mempunyai sampah yang tinggi selalunya mempunyai risiko untuk mempunyai nyamuk edis. Hadirin sekalian, Kesimpulannya, penjagaan kebersihan di taman rekreasi sangat penting untuk menjamin kesihatan kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-12 atas menyampaikan pidato sebentar tadi. Seterusnya majlis mempersilakan peserta ke-13 untuk menyampaikan piratonya dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Sekalung apresiasi buat peneraju acara Safka Hakiman yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang berkarisma seterusnya. Generasi bestari tonggak negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negara gemilang tonggak Malaysia Madani. Yang membentuk tajuk piratu saya pada hari ini. Hafaz bersusun kata sebelum isi menyusur bicara. Izinkan saya mendefinisikan frasa bagi tajuk piratu saya. Secara konseptual, negara gemilang, tonggak Malaysia Madani membawa definisi aspirasi untuk membangunkan Malaysia menjadi negara cemerlang, kemajuan yang signifikan dan pencapaian yang membanggakan baik dalam bidang ekonomi, pendidikan serta mengutamakan nilai-nilai peradaban yang tinggi. Lantaran itu, tiga bingkisan kata akan saya hidangkan. Hadirin dan hadirat sekalian, komponen pertama, ekonomi mampan, jaminan masa hadapan. Capaian dan kejayaan ekonomi seperti pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK, peningkatan pelaburan langsung asing, ekonomi digital, kenaikan pendapatan per kapita dan penurunan kadar kemiskinan adalah petanda kejayaan ekonomi Malaysia ke arah pembangunan yang lebih kukuh. Bak kata peribahasa, hati gajah sama dilapah, hati kuman sama dicecah. Buktinya, Jabatan Perangkaan Malaysia melaporkan ekonomi Malaysia berkembang 5.9% pada suku kedua tahun 2024 berbanding 4.2% pada suku tahun sebelumnya oleh sektor perkhidmatan, pembuatan, pertanian dan pelancongan natijahnya ekonomi mampan jaminan masa hadapan santun komponen kedua tek pendidikan bersepadu generasi bermutu kementerian pendidikan malaysia sentiasa berevolusi demi memacu pendidikan berkualiti bertaraf dunia Justru, pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025 direncana. Kepakaran guru direkayasa dan kemenjadian murid fokus utama. Selain itu, program transformasi sekolah TS25 terus diimplementasi. Pembelajaran abad ke-21 dijadikan visi dan pentaksiran bilik darjah PBD giat direalisasi demi menampilkan murid ceria, guru bahagia, sekolah bitara dan negara sejahtera. Hasilnya, seramai 11713 calon SPM 2023 memperoleh keputusan cemerlang grade A dalam semua mata pelajaran lebih baik berbanding pada tahun 2022 maka jelaslah pendidikan bersepadu generasi bermutu hadirin penggerak awasan komponen ketiga kerohanian diperkasa integriti terpelihara Anak-anak ibarat kain putih. Ibu bapa yang bertanggungjawab mencorakkan masa depan mereka. Dengan didikan agama dan moral yang teguh, menyemai suburkan asas integriti yang utuh, malah menjadi suri teladan terbaik yang ampuh. Demi melahirkan individu berintegriti, bebas korupsi. Ternyata, tanpa pegangan agama dan moral yang teguh, ibarat kapal tanpa nakodak. Kajian Indeks Persepsi Rasuah mengumumkan Malaysia meningkat kedudukannya dalam Indeks Rasuah Global 2023 sebanyak 50 mata berbanding 47 mata pada tahun sebelumnya adalah satu persoalan yang amat membimbangkan. Justru, ibu bapa sebagai peneraju kehidupan keluarga perlu cakna dengan masalah yang mengganggu jiwa dan menasihati mereka dengan cara bijaksana. Impaknya kerohanian diperkasa, integriti terpelihara. Hadirin pewaris negara, kesimpulannya membentuk negara gemilang tidaklah semudah mencanting batik. Namun, jika generasi hari ini tidak dibimbing, nescaya aspirasi negara akan terus terumbang ambing. Hayatilah seikat bak sirih, serumpun bak serai bersama-sama berjuang memahat ekonomi mampan, pendidikan bersepadu dan kerohanian diperkasa. Sesungguhnya negara gemilang, tonggak Malaysia Madani. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-13 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Kejumpur peserta ke-13 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya pilih nombor 13. Tajuk yang diperoleh ialah aneka permainan tradisional. Saya ulang, aneka permainan tradisional. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekalung apresiasi buat peneraju acara Safkah Hakiman yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang berkarisma seterusnya. Generasi bestari tonggak negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita di Arena Spontan dengan tajuk yang berbunyi Aneka Permainan Tradisional. Lantaran itu, dua bingkisan kata akan saya hidangkan hadirin dan hadirat sekalian komponen pertama menganjurkan kempen-kempen kesedaran misalnya dengan menganjurkan kempen-kempen kesedaran seperti permainan tradisional warisan bangsa ini dapat dilakukan dengan cara mengedarkan risalah mahupun mengadakan pameran di tempat-tempat awam seperti pusat membeli-belah dan kawasan perumahan Selain itu, kita juga dapat mengadakan promosi mahupun iklan di media sosial agar permainan tradisional dapat dikenalkan di mata dunia. Hadirin dan hadirat sekalian, komponen kedua mengadakan program di sekolah mahupun di institusi pendidikan. Misalnya dengan mengadakan program mainlah permainan tradisional kita dapat mendidik pelajar mahupun murid cara per memainkan permainan tradisional di dalam kehidupan seharian agar warisan tidak dilupakan. Hadirin hadirat dan hadirat sekalian, kesimpulannya aneka permainan tradisional termasuklah dengan menganjurkan kempen-kempen kesedaran dan mengadakan program di sekolah mahupun institusi pendidikan. Oleh itu, saya menyeru hadirin sekalian supaya sentiasa mengamalkan permainan tradisional agar warisan budaya tidak dilupakan. Bak kata peribahasa, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Sekian, wabilahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-13 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Majlis mempersilakan peserta yang mendapat undian ke-14 untuk menyampaikan pidatonya dipersilakan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam Malaysia Madani Kekalung apresiasi buat peneraju acara yang dihormati Kombinasi intelektual kehakiman bervisi Kelompok pendidik bestari para pecinta ilmu yang disanjungi Seterusnya hadirin pendengar yang dikasihi memetik kata-kata dari Imam Al-Ghazali yang berbunyi, jika kamu mahu melihat masa depan sesebuah negara, maka lihatlah generasi mudanya pada hari ini. Generasi berkualiti penggerak madani. Begitulah indahnya mauduk pidato yang bakal saya sajikan untuk santapan hadirin sekalian. Hidang saksi. Warga berintegriti, masa generasi berkualiti penggerak madani. Secara konseptualnya bermaksud kumpulan individu yang mempunyai... ...ciri-ciri unggul dan memainkan peranan penting dalam memacu... ...kemajuan untuk menyalisasikan enam tonggak madani. Persoalannya, apakah peranan... Setiap lapisan generasi dalam realisasikan enam tonggak madani. Tidang saksi warga berwisi, khayatilah wacana pertama. Generasi X, pemimpin generasi muda, memacu kemajuan negara. Generasi X yang dilahirkan antara tahun 1965 hingga 1980 adalah generasi yang penuh dengan pengalaman di mana mereka berperanan sebagai pemimpin yang beribawa bagi merealisasikan hasrat madani. Sebagai contoh, guru pula bertindak menjadi insiklopedia bergerak iaitu sumber rujukan pelajar dan memperkenalkan teknologi seperti platform pembelajaran atas talian iaitu Google Classroom dan Kahoot terbaru seorang guru veteran dari generasi X Puan Masarya Mispari telah dianugerahkan tokoh guru kebangsaan 2024 kerana berjaya mencipta inovasi untuk menaik pelajarnya memahami subjek sejarah. Dia telah memainkan peranan sebagai generasi X untuk menggerakkan elemen daya cipta dalam tonggak madani demi menuju Malaysia ke arah kemajuan. Sidang saksi yang dihormati wacana kedua generasi Y dan Z pemangkin teknologi masa hadapan mewujudkan kesejahteraan. Generasi Y atau lebih dikenali sebagai generasi milenial dilahirkan antara tahun 1981 hingga 1996 manakala generasi Z ialah golongan yang lahir antara tahun 1997 hingga 2010. Bagi memastikan kemenjadian generasi Y dan Z, penggunaan gadget perlu dikawal agar tidak disalahguna dan program perpaduan di tempat kerja mahupun universiti kerap diadakan demi pastikan generasi ini tidak taksub dalam alam maya semata-mata. Bukti kejayaan generasi Z dalam menggerakkan tonggak madani iaitu Pelajar Universiti Putra Malaysia UPM Muhammad Shukri bin Be Hussein berjaya mencipta aplikasi telefon pintar Salam Halal KL dengan menggunakan teknologi AR. Si Y dan Z yang berdaya cipta mampu mewujudkan kesejahteraan masyarakat Malaysia. Sidang saksi, kita sihi wacana ketiga generasi alfa bersemangat wajah negara maju jaya. Generasi alfa yang lahir selepas tahun 2010 merupakan generasi yang berperanan sebagai pembentang utama masa depan yang lebih mampan dan inovatif. Oleh itu, demi melahirkan generasi Alpha yang mampan, generasi X, Y dan Z boleh mendedahkan mereka cara memanfaatkan teknologi kecerdasan buatan AI dengan strategi yang betul. Tiga pelajar dari Iski Datuk Nangkaya telah muncul sebagai juara International Universal Robotic Challenge pada tahun 2023. Mereka mempertaruhkan robot Artic Robo bagi menghasilkan prototip sistem pintar pengesan kebakaran hutan. Sekali lagi, kita digemparkan dengan betapa kreatif dan inovatif generasi Alpha ini untuk menghasilkan sesuatu di luar kota demi menggerakkan tonggak madani. Adin sekalian, kesimpulannya generasi X, Y, Z dan Alpha masing-masing berperanan sebagai pahlawan masa depan yang akan membantu masyarakat madani yang cemerlang. Setiap generasi mempunyai kekuatan dan keistimewaan yang unik. Dengan harapan yang menyala-nyala, kita akan bersama-sama mencipta legasi yang gemilang, menjadikan generasi berkualiti sebagai penggerak madani. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-14 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Dijemput peserta ke-14 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor 16. Tajuk yang diperoleh ialah pemimpin dan tanggungjawab. Saya ulang, pemimpin dan tanggungjawab. Peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Tolong apresiasi buat penyeraju acara yang dihormati, kombinasi intelektual, kehakiman bervisi, kelompok pendidik bestari, para pecinta ilmu yang disanjungi. Seterusnya, hadirin pendengar yang dikasihi. Menurut kata mutiara saujana, negara yang maju dan sejahtera terhasil dari warganya yang berilmu, beretika dan berwawasan. Pemimpin dan bertanggungjawab, begitulah indahnya mauduk pidato spontan saya pada hari ini. Persoalannya, bagaimana kita dapat melahirkan pemimpin di kalangan rakyat di negara kita demi kemajuan negara? hidang saksi warga berbisi hayatilah wacana pertama kerajaan proaktif melahirkan generasi bertanggungjawab Pihak kerajaan berperanan penting dalam menyediakan dasar, infrastruktur dan sumber yang diperlukan untuk pembangunan pe kepimpinan. Antara usaha-usaha dilaksanakan oleh pihak kerajaan untuk memperkasakan kepimpinan dan bertanggungjawab iaitu melancarkan program kepimpinan transformasi dan 2023 mempromosikan inisiatif sekolah pemimpin masa depan 2023 dan mengadakan aktiviti atau pertandingan bagi memupuk kepimpinan di kalangan rakyat di peringkat sekolah, universiti mahupun di tempat kerja jelas di sini kerajaan yang proaktif mampu melahirkan generasi bertanggungjawab dan terpemimpin aramilisasikan Malaysia makmur. Sidang saksi yang dihormati wacana kedua. Ibu bapa cemerlang membentuk generasi gemilang perlu dididik melalui pendidikan tidak formal di rumah sejak dari kecil lagi. Melentur buluh biarlah dari debungnya termasuk memberi penekanan dalam pendidikan awal tentang kepimpinan. Sebagai contoh, menggunakan pendekatan pengajaran secara santai memberi peluang kepada anak untuk menyeroka dan menerapkan minat anak dalam melakukan kepimpinan. Oleh itu, ibu bapa perlu cakna dan kreatif dalam usaha membentuk anak-anak... ...menjadi generasi gemilang, pewaris negara sejahtera. Hadirin sekalian, kesimpulannya hati gajah sama dilapar... ...hati kuman sama dicecah, kebukit sama didaki, kelurah sama dituruni memperkasakan kepimpinan di negara kita demi generasi gemilang negara terbilang sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-14 atas penyampaian pidatonya sebentar tadi Pihak majlis seterusnya mempersilakan peserta ke-15 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jutaan apresiasi buat peneraju acara yang dihormati. Kombinasi kehakiman berintegriti, kelompok pendidik bestari. Seterusnya, seluruh warga dewan yang diberkati. Memetik kata-kata tokoh terkenal Indonesia Soekarno dalam bukunya Biografi Negarawan Sejati 1970. Jangan tanyakan apa yang bangsa ini berikan kepada kamu. Tetapi tanyakanlah apa yang telah kamu berikan kepada negara. Signifikannya kata-kata ini kerana teguh dan kuatnya sesebuah bangsa dan negara pada masa hadapan bergantung kepada hebatnya generasi pada zaman ini. Menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dalam Majlis Dialog Belanjawan 2023 menegaskan Malaysia Madani merupakan usaha untuk membina sesebuah negara bangsa yang maju dan sejahtera. Justeru yakin dan percayalah dengan maudu bicara yang berbunyi generasi Madani tonggak Malaysia harmoni. Hadirin sekalian, pertama generasi dani wajah perpaduan bangsa demi malaysia tercinta hari ini keamanan dunia terus diinjak perang rusia ukrain 2014 konflik berdarah di gaza 2023 telah meragut 162000 nyawa tidak berdosa Betapa kita bersyukur kepelbagaian bangsa tidak membunuh perpaduan, tidak menghancurkan keharmonian kaum di Malaysia. Lantaran itulah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bertindak pantas tanggal 16 Januari 2023 dasar Malaysia Madani dilancarkan perpaduan dan kesejahteraan menjadi wadah kerana kalau tidak dipecahkan ruyung manakan dapat sagunya Justeru Dasar Ruasan Kemakmuran Bersama 2030 diperkasa. Program Rumah Terbuka Madani digerakkan dan dilaksana. Bahkan, Minggu Perpaduan Negara terus dijana. Justifikasinya, laporan Indeks Keamanan Global 2023 berjaya meletakkan Malaysia antara 20 negara teraman di dunia. Warga Dewa yang berwibawa. Kedua, Pendidikan dipacu, generasi madani berilmu. Profesor Diraja Ungku Abdul Aziz pernah menutur bicara, manusia tanpa pendidikan ibarat sebuah bangunan tanpa dasar. Bermula dengan dasar pendidikan kebangsaan 1960 hingga kini, pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025, kita berjaya keluar daripada kegelapan, melahirkan modal insan berpengetahuan, membina negara bangsa dan perpaduan. Hari ini, pendidikan terus diutamakan. 2007, konsep karamah insaniah diperkenalkan. Pembentukan adab, akhlak dan integriti diluncurkan. Sehinggakan dalam bajet Malaysia Madani 2024, sejumlah 58.7 bilion ringgit telah diperuntukkan agar impian membina generasi Malaysia madani yang mampan di peringkat global mampu direalisasikan. Ketiga, kebajikan dan ekonomi diperkasa generasi madani sejahtera. Bencana COVID-19 yang melanda negara 2020 Impaknya cukup menakutkan. Ekonomi negara mengalami ikumu le kenaikan kos sara hidup menimbulkan kegelisahan rakyat terus tertekan ekorancas perbankan yang membebankan Simulasinya, Kerajaan Gancang menyalurkan bantuan. Sejak 2021, lapan pakej sokongan dan rangsangan ekonomi bernilai RM530 bilion ringgit dilaksanakan. Sumbangan Tunai Rahmat 2023 dengan peruntukan RM8 bilion ringgit diteruskan. Inisiatif pendapatan rakyat sebanyak RM750 juta ringgit diperkenalkan. Manakala, pengkalan data utama negara padu dibangunkan agar kebajikan rakyat dapat disalurkan. Warga Dewan yang berwibawa, hulasahnya saya tinggalkan dengan pesanan Imam Hasan al pendakwah tersuhur Islam sebagai ibrah dan renungan. Sesungguhnya jadilah generasi yang kuat dan hebat Ibarat hidup kayu berbuah Hidup manusia biar berjasa Sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-15 atas penyampaian pidato sebentar tadi. Dijemput peserta ke-15 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor 15. Tajuk yang diperoleh ialah Tukan minda sihat. Saya ulang, sukan minda sihat. Peserta diberi masa satu minit. Ya, peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih peneraju acara, barisan panah hakim yang arif segala. Seterusnya, sidang dewan yang setia. Sukan minda sihat, pidato spontan menyusun bicara. Hadirin sekalian, pertama minda dirangsang pelajar cemerlang. Otak merupakan organ intelek yang sangat kompleks dan memerlukan latihan serta rangsangan setiap masa. Bersukan dapat memastikan minda sentiasa aktif dan membantu perkembangan otak pelajar banyak kajian telah membuktikan bahawa penglibatan dalam sukan mampu meningkatkan keupayaan minda dan melahirkan pelajar cemerlang antara usaha kerajaan untuk menggalakkan pelibatan pelajar dalam bidang sukan ialah memperkasakan dasar satu murid satu sukan memperkasakan hari sukan negara dan menggalakkan program senam sihat kedua bersukan mengambang minda cerdas. Bersukan bukan sahaja menyihatkan tubuh badan, malah memainkan peranan penting dalam mengurangkan masalah stres seseorang individu. Selain itu, bersukan juga mampu menimbulkan keseronokan... ...dan kesan emosi menenangkan. Oleh itu, jadikanlah senaman sebagai rutin sepanjang hayat. Antara usaha kerajaan untuk menggalakkan... ...pelibatan rakyat dalam bidang sukan ialah... ...memperkasakan kempen gaya hidup sihat... ...mengadakan program fund run... ...dan menggalakkan kempen 10,000 langkah sehari. Kesimpulannya ayuh bersama Hati gajah sama dilapah Hati kuman sama dicecah Ke bukit sama didaki Ke lurah sama dituruni Bersukan demi minda yang sihat Sekian terima kasih Terima kasih diucapkan kepada peserta ke-15 atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Pihak majlis dengan ini mempersilakan peserta terakhir iaitu peserta ke-16 untuk menyampaikan pidatonya. Dipersilakan. Jana berbicara, jika ingin melihat masa hadapan sesebuah negara, lihatlah remajanya pada hari ini. Malah Presiden Soekarno pernah mengungkap, berikan saya sepuluh orang belia wajah. nescaya akan saya gegarkan dunia. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Yang dimuliakan, Tuan Peneraju Agenda. Yang arif lagi berdiri di pasak kebenaran, para hakim yang budiman, yang dikasihi sidang warga dewan yang dirahmati. Tampilnya saya di arena pidato ini untuk membicarakan tajuk Belia Madani, Harapan Negara. Sebelum kata meningkah bicara, dengarkan dulu kupasan tajuknya. Rasa Belia Madani Harapan Negara ialah golongan muda yang maju dari segi pemikiran, kerohanian dan kebendaan, pencetus impian rakyat di sesebuah negara. Oleh itu, tiga perspektif hujah saya unjurkan dalam pembinaan Belia Madani dalam konteks negara masa kini. Tidak warga dewan yang dihormati. Dalam gelanggang pidato ini, saya mengupas penekanan aspek ketuhanan merupakan item utama dalam membentuk generasi rabbani. Generasi rabbani merujuk insan yang mempunyai keutuhan akidah yang benar serta berupaya mengimplementasikan perkara yang dipelajari sesuai dengan kehidupan. Generasi ini perlu dididik sejak kecil untuk mengenal Tuhan yang patut disembah dan membentuk sifat kehambaan dalam diri. Terus teru, Kementerian Pendidikan Malaysia memperuntukkan secara rasmi 180 minit dalam lima hari persekolahan sebagai PDP Pendidikan Islam dan Moral di Sekolah Rendah Kebangsaan. Fokus bermatlamatkan pembentukan manusiawi dalam kalangan murid. Dan warga dewan yang budiman. Kini menyusul hujah saya yang kedua. Pemuda harapan bangsa pemudi tiang negara. Slogan ini membuktikan kepentingan beliau dalam membangunkan negara, khususnya ke arah pembentukan Malaysia Madani. Mentaliti beliau dan negara ini perlu mengalami anjakan paradigma selaras dengan arus pembangunan negara. Beliau yang cemerlang dalam pendidikan dengan penguasaan IT merupakan aset yang penting. Memetik ucapan Menteri Pendidikan Fadil Nasidik, pembentukan generasi fasih digital serta penekanan aspek karamah insania, murid berupaya menggunakan teknologi secara bersepadu, kreatif, bertanggungjawab dan beretika. Maka, tema Hari Guru 2024 diluncurkan Guru Jauhari Digital Aspirasi Negara Madani bertujuan membangunkan guru yang mampu mempersiapkan murid dengan pelbagai kemahiran dalam bidang teknologi digital menjadikan sebuah negara yang maju, beradab dan berteknologi serta menyokong PDP yang lebih efisien. Sidang warga dewan dan hati hamba, indikator yang ketiga, KPM perluas fungsi pacu pendidikan digital. November lalu, dasar pendidikan digital telah diluncurkan bagi melahirkan generasi fase digital yang berdaya saing dalam era revolusi 4.0 titik sifar menerusi peningkatan pengetahuan, kemahiran dan nilai. Selain itu, Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa berusaha meningkatkan motivasi dan inovasi digital. Majlis Anugerah Digital Utilization and Technology Awards Duta mengiktiraf warga sekolah dan KPM atas usaha memperkasakan penggunaan teknologi secara bersepadu, kreatif dan beretika dalam PDP. Sidang warga dewan yang dimuliakan. Sebelum kata mengunci bicara, sebelum langkah berundur pergi, saya simpulkan pidato saya bahawa belia yang berkualiti dapat memperkasakan kegemilangan Nusa dan bangsa dalam rencana pembangunan negara madani persis gagasan yang amat berhormat Perdana Menteri. Sekian. Terima kasih. Terima kasih diucapkan atas pidato sementara tadi. Dijemput peserta ke-16 untuk membuat cabutan tajuk, sila pilih nombor yang tertera di papan layar yang ada di belakang anda. Saya memilih nombor 17. Tajuk yang diperoleh ialah Alam Milik Kita. Saya ulang, Alam Milik Kita. Pemidat Ya, peserta diberi masa satu minit untuk membuat persediaan. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Yang dimuliakan, tuan peneraju acara yang arif lagi berdiri di pasak kebenaran, para hakim yang budiman, yang dikasihi, sedang warga dewan yang dirahmati. Tampilnya saya di arena pidato ini untuk membicarakan tajuk al. Alam milik kita Dalam arena pidato ini saya ingin mengupas bagaimana dengan menjaga kebersihan alam kita kita dapat memperoleh pelbagai manfaat dalam kehidupan seharian dengan menjaga kebersihan alam kita kita akan mendapatkan disiplin diri yang baik hujah saya yang pertama disiplin ialah sesuatu perkara yang dapat mengawal tindakan dan emosi dengan baik misalnya jika kita membuat Asalnya, jika kita membuang sampah ke dalam tong sampah ataupun mengitar semula bahan yang terpakai, itu akan membentuk disiplin diri yang baik. Ini menyusul hujah saya yang kedua. Membuatkan diri kita lebih ceria dan bahagia. Jika kita membersihkan alam kita, tanpa disedari kita sedang membina fasa gembira. Sebagai contoh, dengan menjaga alam kita, kita akan mendapatkan alam yang lebih lebih bersih. Alam yang bersih dapat menyebabkan kita menghirup udara yang lebih segar. Hal ini juga dapat Ya, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada peserta terakhir iaitu peserta ke-16 atas penyampaian pidatonya sebentar tadi. Hadirin dan hadirat sekalian, dengan berakhirnya pidato daripada peserta ke-16 tadi, maka tamatlah sudah pertandingan pidato aspirasi generasi madani peringkat kebangsaan tahun 2024. Saya mewakili pihak majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada hadirin dan hadirat sekalian yang sudi bersama-sama menjayakan majlis pada hari ini. Tingkap papan kayu bersegi sampan saka di Pulau Angsa. Indah tampan kerana budi tinggi bangsa kerana bahasa. Yang kuri itu kundi, yang merah itu saga. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Sekian wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis bersurai.